بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد يا رمتي وان والإمام pengurusi dan tuan kuasa masjid Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 26 September 23 10 Rabiul Awal 1445 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam buku Saya Ingin Bertaubat buku ni kecil tapi comel menarik dia punya perbahasan tajuk dia saya ingin bertaubat yang dikeluarkan oleh Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu diterjemahkan oleh Al Fadil Ustaz Said Nazmi Tuan Taufik wafaqullah kita ini boleh didapati di di web Jabat Agama tulis tulis nama buku dia keluar boleh ambil buku asal dia dalam bahasa Arab kalau orang ustaz-ustaz yang boleh bahasa Arab cari dalam internet uridu an atub walakin uridu an atub walakin jadi dia ada kitab asal dan kita ada kitab terjemahan tuan-tuan boleh pilih nak hok mana ha. yang pentingnya kita faham apa yang kita nak bincangkan bagi Yana, tajuk dia sangat menarik sebab perbincangan dia agak lengkap tentang persiapan kita untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah uh, muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian. Siri yang lepas kita dah bincang tentang bahayanya merasakan dosa itu ringan. Dia panggil istighfaf bizunub. Sebab itu dibawa satu perbezaan besar di antara orang mukmin dengan orang munafik kata ibnu mas'ud radhiyallahu anhu tuan, -tuan, tuan tengok dalam uh, dalam siri yang lepas ibnu mas'ud kata innal mu'min orang mukmin dia tengok pada dosa dia seperti seolah-olah macam dia duduk di bawah bukit batu besar atas mana dia duduk dalam keadaan merbahaya merbahaya bila-bila dia -bila -bila boleh jatuh bila-bila je batu tu boleh jatuh menimpa atas kepala dia ha, jadi kita bimbang takut batu tu jatuh atas kepala kita jawab dia matilah kita tapi orang munafik ha, ah ini besar orang munafik lain dia punya persepsi wa innal fajir orang jahat orang tak dia kata apa ah Dosa tu macam lalak atas hidung. Sekali kita kuih gini, lari. Ini kata-kata yang cukup berbahaya. Sebab apa? Bila kita kata lagu ni, kita rasa beres ya dosa. Yang ada buku tu, tengok muka surat lima. Kata-kata Ibn Masuk tadi, muka surat lima. Orang mukmin tengok dosa seperti batu besar, nak jatuh atas kepala, Orang yang tak baik dia tengok dosa seperti lalat di atas hidung boleh kita halau bila-bila masa. Jadi para jemaah sekian kita tak boleh jangan remehkan dosa. Sebab itulah kata di para ulama uh, muka surah tujuh. Kamu jangan lihat kepada kecil ke besarnya dosa. Memang dosa tu ada kecil ada besar. Dalam kategori pembahagian dosa. Tetapi kita tengok kepada kesan. Kesan dosa itu. Iaitulah. Mungkin kena tengok. Man asaita. Kamu derhaka kepada siapa. Nah, jadi bila kita kata kita derhaka kepada Allah. Kecil ke besar. Barulah kita terasa. Oh dosa ini semuanya bahaya belaka. Itu dari sudut motivasi. Kita kena tengok. Siapa yang kita derhaka. Nas'alullaha al-afwa wal-afiyah. Kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita daripada sifat-sifat mempermainkan dosa ataupun rasa tidak bersalah dengan Allah Azza wa Jalla. Baik para jemaah sekalian, kita sambung perbincangan kita di muka surat 7. Perkara yang kedua, syarat-syarat taubat dan penyempurnaannya. Syarat taubat dan macam mana nak, nak lengkapkan syarat. Syurutut taubat perkataan taubat kalimatun azimatun suatu kalimah yang besar sebab apa kalimah yang besar dan mempunyai makna yang mendalam ia tidak sebagaimana yang disangka oleh sebahagian manusia sekadar lafaz yang diucap oleh lidah tetapi tetap melakukan dosa kita kata tak jadilah gitu sebab taubat ni pemisah di antara maksiat dengan taat. Orang ni terjebak dengan maksiat tapi dia nak kembali kepada ketaat, taubat. Bila Allah SWT terima taubat, apa kesan dia? Kesan dia orang ini sudah lari ad-daibu kama la Orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang tidak berdosa. Itu dia kata kalimatun azimah bukan main-main taubat-taubat Akhir sekali buat pula Orang kampung kita kata Jangan buat taubat ulu golok Sudah buat ulang pula ha, Jangan ha, Itu dia panggil istilah orang kampung Dia panggil taubat ulu golok Sudah taubat buat pula ha. Habis kalau terjebak pula dengan dosa Itu cerita lain Yang kita, yang kita tak mahu ni Dia memang nak buat ha, Itu yang salah Memang nak buat dosa Itu tidak boleh Renungkanlah permohonan Allah Ta'ala ini Kita akan dapati Taubat adalah suatu tambahan lain Di samping ucapan istighfar nah, Jadi taubat satu istighfar lah A'uzubillah minas syaitanir rajim Wa anistawfiru rabbakum Summa tubuh ilaih summatubu ilaihi yumattiakum mataan hasanan ila ajalin musamma dan hendaklah kamu beristighfar meminta ampun kepada Tuhan kamu dari perbuatan syirik summatubu kamu hendaklah kamu rujuk taubat kembali taat kepada Allah Supaya Allah memberikan kamu nikmat kesenangan hidup yang baik di dunia Hingga kepada suatu masa yang tertentu kita akan mati Dan kita akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla Surah Tuhud ayat 3 Maka di sini para ulama membahagikan taubat dengan istighfar berbeza Apa yang membezanya? Istighfar maknanya kita kata kita minta ampun Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah Ya Allah ampunkanlah dosaku Itu dia panggil istighfar Tetapi taubat Kalau dia kata saja Ya Allah aku taubat dah Tak jadi Kecuali Dia laksanakan empat perkara Yang asas utama ini Kemudian Dalam kitab kita ni Ada tambahan Lagi sebelah syarat sebelah syarat nak menyempurnakan taubat. Insya-Allah kita cuba habiskan empat dengan sebelah ni. Jadi berapa? 15 syarat yang kita kena belajar. Biiznillahil azza jalla semoga Allah Taala beri pada masa kita kesempatan masa yang ada ini insya-Allah. Oleh kerana itu, oleh kerana taubat ini adalah penting, Para ulama telah meletakkan beberapa syarat dan peraturan untuk dipatuhi oleh seseorang yang bertaubat. Tidak kata taubat dah, taubat. Bereh dah, bereh, tak bereh lagi, lagi tak cukup syarat. mana ada bereh lagi tak cukup syarat. Mengikut panduan daripada maksud ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka para ulama telah buat kesimpulan bahawa syarat taubat yang besar itu empat perkara. Yang pertama al iqla aniz zambi fawran. mesti tinggalkan dosa itu segera. Bila kata aku taubat, betul selalu. Tidak kata taubat dah, taubat tapi Pak Pakwulah lagi ada. La. Ini itu dia panggil belum lagi taubat. Belum betul-betul taubat. Yang kedua an nadamu ala ma fat menyesali atas perbuatan yang lalu kita sesal ya Rabbi sesalnya aku pergi buat benda yang Allah murka pergi buat perkara yang Tuhan larang jadi kita menyesal pada ketika itu menyesal itu maknanya kita menangis mengenangkan dosa-dosa kesilapan kita tu kita menangis kerana Allah Azza wa Jalla yang ketiga al-azmu ala adamil audah berazam pasak dalam hati betul-betul tidak akan melakukannya aku tak buat, dah benda ni tak akan buat dah jadi itu dia panggil tiga perkara syarat yang keempat sekiranya dosa itu berkait dengan hak manusia hak orang maka kita kena kembalikan hak dan barang orang yang dizaliminya atau meminta pelepasan juga kemaafan dari mereka jadi kita kena jadi kalau orang kita kata Ya akhi saudara Saya dulu ambil barang awak Tapi barang itu dah habis Dah rusak Nak hantar balik pun tak boleh Lagu mana ni kita ni Nak suruh bayar ke Maaf dia Kena minta Sama ada kita minta pelepasan Minta dia maaf Sebab benda tak ada dah Dua tiga puluh tahun dulu Ataupun Kalau dia kata Kena bayar Bayar Hak orang Nak kata korang Hak demok Kita kena bayar atau minta maaf. Maka itu dia panggil tonggak kepada asah taubat mesti empat perkara. Tinggal dosa dengan segera menyesali atas perbuatan yang lalu, berazam tak akan kembali lagi dan mengembalikan hak orang. Sebahagian ulama menyenaraikan beberapa syarat tambahan pelengkap untuk taubat. Nah, dia kata secara detailnya secara detailnya taubat ni yang lengkapnya ada sebelah syarat sebelah syarat yang pertama meninggalkan dosa tersebut semata-mata kerana Allah kenapa tak buat tu takut ke Tuhan tak mahu saya Bukan atas sebab-sebab yang lain. Seperti tidak mampu lagi melakukannya kerana sakit. Dulu dia ada curi bagi orang. Lepas tu dia sakit. Gimana tu? Tobak dah. Tobak apa tak boleh nak pergi curi. Hai, tobak. Nah. Dulu dia suka mengatau orang. Lepas tu kena stroke. Mulut herok dah tak boleh nak cakap. Gimana tu? Tobak dah. Tobak kerana tak boleh buat. Ataupun memang dia nak buat. Tapi oleh kerana dia di-attack oleh pihak keselamatan. Polis kata, membuatlah aku juga. Tak mahu. Mana dia? Dia tidak berhenti kerana Allah. Nah, jadi ini bahaya. Atau kerana tak larat. Tua dah dia. Untuk mengulanginya. Atau takutkan percakapan orang ramai tentangnya tanya. Dia kata tak boleh buat. Takut netizen viralkan cerita ni malu ke orang. Mana dia bukan kerana Tuhan. Kerana orang. Maka tidak jadi. Kerana itu tidak dinamakan taubat. Orang yang meninggalkan perbuatan dosa dia tinggal perbuatan dosa kerana bimbang ia memberi kesan terhadap pangkat dan kedudukannya dalam masyarakat. saya ada pakat dalam masyarakat ni. Nanti orang bayar akan kena kena buang kerja. tak naik pangkat macam-macam. Atau kemungkinan dibuang kereta, maka itu bukan nama taubat. Nama dia tak buat kerana sebab. Dia tak buat kerana kerana sebab. Contoh lagi, tidak dinamakan bertaubat juga orang yang menjauhi dosa untuk menjaga kesihatan dan kekuatannya. Dulu dia buat, lepas tu dia sakit. Ha, tak boleh minum arak lah sebab darah, orang panggil kencing manis ke darah tinggi ke. Untuk menjaga kesihatan. Seperti orang yang meninggalkan zina atau perbuatan jalan kerana bimbang dijakiti penyakit berjangkit. Kena HIV ke, kena AIDS ke. Dulu orang panggil syphilis. lah zaman-zaman dulu. Atau melemahkan tu badannya dan fikirannya Dulu kuat zina Lepas dah takut penyakit Bukan kerana Tuhan, kerana penyakit tak. Juga tidaklah dinamakan bertaubat Orang yang tidak mahu menerima rasuah Kerana bimbang pemberi rasuah itu Dari Suruhanjaya SPRM Nak menangkap dia Eh aku rasa orang nak bagi duit ke awak tu Pegawai SPRM Yang menyamar Dia pun tak boleh ambil ya. Eh? ataupun dia tahu orang nak orang nak perangkap dia ada CCTV mau ambil sub, gambar bagi kagak ni jangan main nah orang bagi tepi jalan pun ambil gambar sini ha, duit apa tu ha, ni musim-musim orang bagi duit salah bagi masuk mahkamah pula ha, jadi kita kata macam-macam cerita bukan kerana Allah kita berhenti tapi kerana kerana, kerana tertentu dan tidak dinamakan bertaubat orang yang meninggalkan minu arak atau menagih dadah lantaran dia sudah jatuh bengkrak. Muka arak dan tak, ada duit nak beli dah. Taubatlah dia. Betilah minu arak ataupun tak, tak isak dadah lagi. Sebab tak ada duit. Juga tidaklah nama bertaubat orang yang lemah dari melakukan perbuatan maksiat kerana sesuatu perkara itu di luar kawalan dirinya. Seperti seorang pendusta yang terkena penyakit angin Ia menyebabkan lidahnya jadi kelu Dulu dia cakap bohong Cakap cakap belit kata orang Kalau dia cakap tak bohong Lepas tu lidah dia kena stroke Kena angin ahmar Tergagak-gagak tak boleh cakap na'uzubillah Dia pun tak cakap dah lah Tak bohong dah Atau seorang penzina yang tidak mampu langsung melakukan persetubuhan Tak berok dah Dia panggil tak berok dah atau seorang pencuri yang ditimpa kemalangan yang menyebabkan kedua tangannya lumpuh atau putus. Tak ada tangan dia nak curi. Ha, nah, jangan main. Kita, dalam kita dalam kita dulu ada pencuri tanpa tangan. Ada. Dia dia boleh dia ambil barang orang dengan dengan hujung lengan dia dengan kaki macam-macam cerita. Sebab itulah dia kata kalau kita kata dia kata orang mencuri tak semestinya tak ada tangan itu boleh tidak pencuri boleh jadi yang mencuri curi dengan benda lain macam-macam bahkan kesemua pesalah yang disebut tadi sewajibnya menyesal dan tidak ada lagi niat untuk meletakkan melakukan perbuatan dosa berkaitan bukalah merasa menyesal kerana tidak dapat melakukannya lantaran kelemahan yang ada nah, jadi dia tak jadi maknanya taubat dia tidak nasuhah sebab dia berhenti itu kerana sebab anak cerita dah dulu kau tak tak cerita lagi sini. <laughs> ada muakcik ni selalu pergi Mekah setiap tahun. Pergi Mekah setiap tahun. Tapi sampai di Jeddah balik, keluar jambu balik. Mana tudung dia tu tak tak kemas. Lama dia pergi Mekah pula kemas dah tudung. Kita pun dah senyum tengok dia. Ah, dia kata ustaz dah perhati apa tu. Saya pakai tudung ni dia pula bangga pula tu. Saya pakai tu ni sebab uban banyak atas kepala. Allah kita kata astagfirullahalazim mak cik ni. Ingat kau taubat nasuha ada rupanya kan uban atas kepala tudunglah ke mas tak oh, usah nampak uban. Bukan kerana Allah. Ha nah, ni contoh-contoh taubat yang tidak yang tidak sempurna. Jangan. Ya, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam annadamu taubatun annadamu taubatun rasa menyesal itu adalah permulaan taubat sebab tu dia kata nadam bila orang nak mula taubat dia akan menyesal dosa-dosa yang lepas hadis ni rawahu Ahmad dan lain-lain kita mengatakan bahawa itu di antara perkara yang kita kena ingat dalam sebuah hadis Nabi SAW telah Tarafkan pahala atau dosa orang yang lemah ini, ini bukti orang yang lemah tak boleh buat ataupun dalam kebaikan atau keburukan tetapi tetap bercita-cita untuk melakukan sesuatu seumpama pembuat perlakuan tersebut. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamad dunya arba'ati nafar." Innamad dunya arba'ati nafar. Nabi kata apa? Dunia ini dimiliki oleh empat golongan manusia. Nah, tengok kita duduk mana. Saya terus ke kepada terjemahan takut panjang masa Pertama seorang hamba Allah yang dikurniakan harta dan ilmu Dua-dua dia Ilmu pun ada, duit pun ada Ada sebahagian daripada pendakwah kita ni Dua-dua ada Dia berniaga, dia ada fulus Dia bertakwa kepada Allah padanya Menghubungkan silaturahimnya. rahimnya Dia ketahui ada hak yang wajib diberikan untuk agama Allah Zakat, infak, wakaf, sedekah dia akan berada di tempat yang terbaik di sisi Allah Azza wa Jalla. Ilmu boleh ada, paksa rekah pun dia ada. Yang kedua, seorang yang dikurniakan ilmu tapi tidak diberikan harta. Ilmu ada, boleh kuliah, boleh mengajar. Ada ilmu tapi harta tak ada. Namun dia mempunyai hati yang suci. Dia berkata, "Jika aku punya harta, aku akan melakukan seumpama kerja si Pulan. Kalau aku ada harta, aku nak buat macam si Kopra tu." sedekah sana sedekah sini dia berniat demikian maka pahala keduanya sama Allahu Akbar jadi pahala dia dengan pahala ahli korporat tu sama sebab dia tak boleh sedekah kerana dia tak ada duit sebab tapi niat betul lah yang ketiga seorang yang diberikan harta tapi tidak dikurniakan ilmu kita ada harta ilmu tak ada nak mengajar tak boleh cuma kita boleh tulis atur kuliah boleh tolong apa ni bagi sumbangan kepada ustaz contohnya ustaz gila ceramah mana pun setengah orang ni buih kereta kau ustaz ambil kereta bakar kereta dia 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 kereta dia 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 tak Dah, oh, dah no, oh, lama-lama dia, dia pakai hak lain bagi ke ustaz tapi kalau tak sedo orang kaya comel lagi nak banding kereta kita dia sewenang-wenangnya memboroskan harta tanpa ilmu ilmu tidak bertakwa kepada Allah Taala dan tidak menghubungkan silaturrahim juga tidak mengendahkan hak kewajipannya terhadap harta. Ah ni kumpulan mana ni? Kumpulan yang ketiga ni. Eh? Memborokkan harta tanpa ilmu Uh, tidak bertakwa kepada Allah Taala dan tidak menghubungi satu rahim juga tidak mengendahkan hak kewajipan terhadap harta tersebut dia berada di tempat yang terendah kedudukannya ah, maaf hak nombor tiga hak berat sekali ha, berat dia ada pun dia kata ada harta tak ada ilmu maka dia joli dengan harta dia tu ha, ini hak paling teruk yang keempat yang keempat ha, ini hak kita hak contoh kita tadi kita nak hak yang keempat ni yang keempat seorang yang tidak diberikan harta maupun ilmu Tak ada pelakor dia Dia berkata jika aku miliki harta Dan aku lakukan seumpama perlakuan sipulan yang kaya tadi Ataupun ustaz yang duduk ceramah tadi Dengan niatnya itu kedua-dua mereka mendapat dosa, mendapat pahala yang sama Atau mendapat dosa yang sama Dia tak ada harta tapi nak pergi, nak jadi macam orang-orang Tuh, orang yang joli tu juga. Maka orang ni dosa dia sama. Jadi kesimpulannya pentingnya niat, pentingnya niat. Kalau kita tak ada harta, tapi kita tengok orang kaya tu sedekah, kita nak jadi macam dia. Niat nak sedekah, boleh pahala. Kita tak ada ilmu, kita tengok ustaz ni ceramah, didik orang, tarbiyah, kita pun nak jadi macam dia, kita boleh pahala. jadi masalahnya ada ilmu tak beramal, ada harta tak sedekah, ini lagi bahaya. Nauzubillah. Baiklah, itu tanda situ itu tajuk dia kepentingan niat kepentingan niat syarat yang kedua secara terperinci yang kedua merasakan buruknya perlakuan dosa dan kemudaratannya dia kena rasa dosa tu benda buruk dan banyak mudarat baru dia berasa takut dengan dosa ini bermakna antara ciri taubat yang benar adalah tidak boleh bercampurnya perasaan gembira dan lazat ketika teringatkan dosa-dosa lampau. Bila ingat dosa dia lalu, sengih suka. Oh, happy dulu, gini-gini. Tidak. Gini. Atau bercita-cita ingin mengulanginya kembali pada masa akan datang. Dia nak, dia nak ulat, berasa nak buat lagi. Nah, ini dia panggil tidak taubat. Al-Syeikh Ibn Al-Qayyim Rahimahullah telah menyenaraikan dalam kitabnya ada wadawa nama kitab dia penyakit dan ubat kitab ada terjemahan bahasa Melayu ada wadawa anak ada syarah kitab ni beberapa puluh siri kuliah tuan-tuan boleh tengok dalam YouTube cari penawar ataupun penyembuh tajuk dia penyembuh ada siri dia dia kata kita kena ingat beberapa kemudaratan dosa ha, tulis itu dengan sebab dosa berapa mudarat kita dapat? Yang pertama Yang pertama tertegahnya ilmu. Kita tak akan dapat ilmu yang bermanfaat. Di ngaji dengan saja. Tak beramal. Yang kedua rasa kekosongan jiwa. Jiwa kita rasa kosong, tak ada benda nak buat ya di atas dunia ni. Nak berzikir malah. Sebab dosa banyak. Yang ketiga urusan sendiri menjadi sulit. Payuh hidup kita ni Tak tenang Lemahnya badan Empat Lima Susah untuk melakukan kotaatan Kalau bak toat Seluruh lalu Down kata orang Tiada keberkatan dalam hidup Kekurangan taufik Dada terasa sempit Dosa menjadi-jadi Biasa buat dosa Kehinaan diri di si Allah Azza wa Jalla Rasa hina di hadapan manusia mendapat kutukkan hayawan. Eh hayawan dia tak boleh cakap ya. Kalau tidak dia kutuk orang yang buat dosa tu. Peribadi diri rosak. Hati tertutup nak menerima kebenaran. Tergolong dalam kumpulan yang dilaknat. Doa tidak dimakbulkan. Suka membuat kerusakan di darat dan di lautan. Tiada rasa cemburu. Tiada malu. Kehilangan nikmat turunnya bala ketakutan dalam hati terperangkap dalam bujukan syaitan dan kesudahan yang buruk suul khatimah maka azablah di akhirat ini di antara keburukan dosa wal iyas billah maka apa yang kita nak buat tengok ni para jemaah dengan mengetahui keburukan dosa kita tahu dosa ni bahaya dan kemudaratan maksiat akan menjadikan seseorang itu menjauhi semua jenis dosa Bukan kerana penyakit, bukan kerana itu. Malahnya kedapatan sebagai manusia yang akan melakukan dosa yang lain atas beberapa sebab. jadi ada juga orang yang ulang balik. Buat maksiat semula. Tadi nak tahu apa dah. Sebab apa orang berani buat maksiat? Mengulangi maksiat kenapa? Sebab yang pertama dosa terbaru itu lebih ringan pada anggapannya. Allah dulu saya gini. Lah ni Okey lah tu nak bandingkan dulu Padahal dosa belakang Yang kedua keinginan nafsu kepadanya lebih kuat Dan hati amat tertarik terhadapnya Mula tak ada duit Kalau ni duit banyak Menega jadi Jadi banyak lah pintu-pintu maksiat terdedah di depan dia Tiga Situasi semasa melakukan dosa berkenaan lebih mudah Dari yang lain Sebab ia telah tersedia di hadapannya tetapi berlainan daripada maksiat yang memerlukan penyediaan dan kemudahan. Learning ni tuan-tuan boleh tanda ada buku tu dalam dalam sekarang ni maksiat yang paling mudah nak buat, nak akses tengok video lucah. Tengok filem-filem karut, mudah. Dulu payah, nak gimana tu? Nak pergi ke panggung ke, nak pergi tengok nun skoding kata orang. Learning ni tak ada skoding apa dah, buka telefon cari channel apa nak, semua boleh. Nauzubillah. itu dia panggil maksiat tersembunyi. Orang nampak waraq Malam-malam tak tidur kau duduk tengok video. Nauzubillah. Yang keempat, terdapat teman-teman lama yang masih bergeluman dengan dosa itu dan amat sukar untuk meninggalkan mereka. Ha, ini punca kawan-kawan, member-member ni kacau. Kerana seseorang itu bila melakukan suatu kesalahan, ia menjadikannya merasa megah dan punya kedudukan tinggi di kalangan sahabat. Mana kalau dia boleh buat juga, standard dia. Ha, kalau tidak, ala apa awak lah. Kita muda lagi tu sibuk dah tunggu masjid dah. Eh dia punya dia punya pukul lemah mari berak kita. Ni. Kerana itu amat sukar baginya meninggalkan kesalahan berkenaan lalu berterusan melakukannya. Jadi sebab kawan-kawan ah -kawan, kerana kawan kita tak berani nak berhenti maksiat. Eh orang, -orang yang hodok mengumpat orang ni punca dia member ya. Allah, gua ajak buah kedai kopi. Nah, bincang Yesus masa dia tak dia tak kata mengumpat dia kata Yesus masa mari malam ni kita ulah Yesus masa sikit ulah kita tengok macam-macam cerita keluar hati-hati ini sebagaimana berlaku terhadap ketua-ketua gangster dan kumpulan penjenayah lain dia awak nak tahu dah hey, eh awak punya faya dengan kita we. Demikianlah yang pernah berlaku terhadap Abu Nawas. Abu Nawas ni raja dengar kau nama dia. Eh? Sohu lah dak Abu Nawah ni cerita seribu satu malam ke apa Eh tak baca buku lama dah ni seribu satu malam ni bahaya Abu Nawah ni ada di Erop Kalau kita pergi di Erop dia ada tulis Syarik Abi Nawas Mana ada semua ti orang okay? Tidak kata cerita metos Tapi kalau Pak Pandir tak tahu mana Ni orang okay, lama-lama cerita Pak Pandir ada sungguh tak ada Orang okay, tak tahu tapi watak ada ha, Kita ni banyak Pak Pandir Pak kita ni. Kenapa tak pergi majlis Eh ramai lagi tak pergi Haa Abu ha, pandai ke? Dia sibuk. Oh, anak orang mati juga bukan anak kita je. Jadi, kenapa tak pergi majlis tu? Ramai lagi hok tak pergi tu. Ha, dia pergi kenyik lah orang lain. Ha, itu pak Pandir nama dia. Watak ada, tua tak tahu siapa. Abu Nawah ni, Abu Nawah ni orang bagi nasihat dia. Ha, cerita Abu Nawah ni. Seorang penyair nama dia Abu Al-Atahiyah. Al-Atahiyah ni dengan ain, ain ta alif ha ya ta. Abu Atayah ni masyur dengan syair zuhud dia pergi nasihat ke Abu Nawas Abu Nawas berhenti duk main benda lagu ni dia dia pun jawab jawab dengan syair atarani ya atahi tarikan tilkal malahi atarani mufsidan bin nusuki indal qawmi jahi tengok apakah kamu hei Abu Atahiyah menginginkan aku meninggalkan kesukaan tersebut mana sah aku berhenti benda ni? Apakah kamu menginginkan aku merosakkan tabiat sebut sedangkan aku orang yang punya kedudukan di kalangan kaumku? Aku ni para agama pengikut, mana sah aku berhenti? Oi, lemah. Ha tengok. Punca orang tak si taubat sebab apa? Sebab nak jaga standard takut kawan-kawan pelekeh dia. Ha jangan main. Eh banyak kerusak ke atas dunia ni mari daripada kawan. Syarat yang ketiga Syarat yang ketiga hendaklah dia segera bertaubat kerana melewatkan taubat merupakan satu dosa ia memerlukan taubat yang lain Allahu akbar takhiru taubah yahtaju ila taubah orang ni dosa tapi dia main-main bila nak taubat nanti ah ya, tahun nanti kita pergi umrah deh umrah kan nak pergi haji takut lama budak ah. nak pergi umrah maknanya dia menang melewat dia tahu dia, dia tahu dia berdosa tapi dia tak mau taubat maka ulama ulama uh, uh, kata orang yang menangguhkan taubat kena taubat pula. Taubat dua kali. Taubat dua kali sebab satu kesalahan dosa yang lepas satu lagi salah menangguhkan dia. Jadi kita kena segerakan taubat. Yang keempat. Bimbang jika taubat itu kurang syaratnya dan mungkin tidak mendapat keridaan Allah Azza wa Jalla. Ini kerana dia tidak boleh memastikan sama ada taubat itu diterima atau tidak di sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi kita kena kita kena takut sentiasa. Eh aku ni taubat dah ni tapi bimbang takut Allah Taala tak terima. Bimbang takut. Ha, kita ada kebimbangan. Jangan over confident kata orang. Oi, gua nak dosa-dosa kita lepas. Eh, dua kali dah pergi umrah, haji lagi. Haji pula bukan pergi tak buat haji paket uh, semua asas-asas. Lah. Paket paling mahal. Oh, dia punya bagi. Nak celak betul mata kita tengok. Ah, paket mahal pula dah. Nak kata apa? Ha, ini dia punya bangga. Tapi orang yang hati betul-betul nak taubat dia bimbang yakhsha ala taubatihi bimbang takut taubat kita tadi ada kekurangan tidak sempurna tak cukup syarat tak cukup SOP seperti zakat yang tidak dikeluarkan apa ni bukan bimbang takut tak cukup syarat jika dia amat yakin dan penuh selesa dengan makbunya taubat sebut dia akan menyebabkan keangkuhan diri dan tidak bimbang langsung terhadap kemurkaan Allah ada orang bercakap lagi ni bila kita tegur dia dia kata, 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 kata apa awak? Siapa awak? Kita mari Mekah ni tetamu Allah. Allah dah tobu kobo tobat kita. Ni. Balik balik Arafah dah ni. Ha, jadi dia cakap tu orang panggil tak sedar diri. Kita kata ini berbahaya. Syarat yang kelima istidrakat mafat. Mengqadakan semula apa yang telah terluput dari kewajipan terhadap Allah Azza wa Jalla. Ha, ingat molek. Dan menggantikannya jika mampu. Seperti zakat kita kena semak zakat kita waktu kita mula-mula kaya dulu bayar zakat ke tidak eh 10 tahun nego tak bayar zakat anak jumpa dengan seorang pak cik mati dah dia ya. ada orang tanya dia pak haji pak haji nego ni bayar zakat ke tak dia kata bayar berapa semua ni bagai Cina belakang ni bagai kapi belakang kita johol lah ya. eh hey, Bagai Cina, bagai Cina lah. Tapi, yang berniaganya kita. Kenapa duduk sibuk ke bagai apa itu? Nah, jadi, ini ni kata ini perbuatan cukup berbahaya. Jadi, bila lama insya dekat-dekat nak mati, baru insya Allah tak payah zakat ni. Jadi, kita kena kodoh balik zakat kita lepas. Buat penilaian lah. Eh? Mula jadi tahu pertama kita nego dua ribu tak payah. Tahu yang kedua tiga ribu. Tahu yang keempat sepuluh tahun tak payah. Jangka-jangka dua ratus ribu tak payah zakat. Hagi kodoh balik dia bagi pusat zakat ke atau bagi mana-mana tempat yang yang asnah yang layak terima zakat bagi termasuk jugalah mengikut pekoh mazak kita ni ulama kata solat kita ni solat yang kita tinggal dengan sengaja itu pun dikata kena qada sebab itu hak Allah Taala kita kata bab qada ni ada khilaf dia pernah bersumpah zaman muda-muda dulu tak pernah bayar kafarah bayar sekarang ataupun zaman muda zaman tengah orang panggil tengah galak dulu nya buat kerja tengah hari bulan Ramadan 60 orang 60 hari puasa turut-turut tak puasa 60 orang miskin pun tak bagi makan kalau teringat bayar sekarang ana sekali ada seorang makcik dia mari mengaku dia kata ustaz saya ni sudah lah dosa yang ustaz sebut tadi memang dia buatnya arwah suami, arwah dah suami. Kata arwah ni bayar ke tak? Tak bayar. Kita relax begitu je, ya. kita tak tahu. Nak tahu kan bagai tu bagai bagai orang panggil bagai paling ikhlas sekali senyap-senyap. Buat kerja tengah hari Ramadan. Kata kita pun nak tanya banyak ke si ego ke mak ni. Kita kata kita bagi orang panggil huraian. Kata setiap hari sekali buat kena bayar 60 orang yang miskin kira macam kira dia lah berapa kali ya dia duduk melengung berapa kali. tak saya tanya kata, takut dia tanya gaknya banyak aib orang tua tu. Banyak. Tuan-tuan kena ingat dosa-dosa kita hal lepas-lepas, hutang-hutang kita dengan Allah Azza wa Jalla bayar. Yang keenam hendaklah dia berusaha meninggalkan tempat berlakunya maksiat sebut sekiranya keberadaannya di situ bakal mengulangi kesifat Mana kalau kita duduk di kapun ni, soh kita akan jumpa balik gugu -gu lama. Ha, lagi duduk lain. Dia panggil hijrah. Hijrah. Gila duduk mana pun. Duduk di pondok kau, duduk di mana-mana. Supaya kita tak kawan lagi dengan geng-geng lama. Ha, kalau tidak, eh ulang balik. Ingatkan cerita hak bunuh orang 99 orang tu. Ha, bila Tok Guru ajar dia taubat, dia kata mu kena pindah daripada tempat ni, duduk di kampung lain. Sebab di sini orang jahat. Dia panggil kawasan hitam sini. Kita kena mikir Kalau aku duduk sini lagi jumpa geng lama Tak jadi nak Kena kena pergi sembunyi Sebab tu dalam Islam ni dia, dia ada naf an nafyu Mana undang-undang buang daerah Ada Dalam Islam ada undang-undang buang daerah Sebab kalau duduk sini Dia kena Kita hata lagi lain Biar duduk jauh yang ketujuh menjauhi teman atau kawan yang membantunya dalam perlakuan maksiat. Ha, jangan kalau jumpa geng-geng hok -geng buat maksiat, jauhilah dia. Cerah tolak tiga yang buat tu. Kalau jumpa tak payah bergocoh. Bukan boleh bila, bila temu kena bertumbuk. Tak, tak syarat tumbuk. Cuma bila bertemu. Sekolah dah salah. Tanya khabar. Lari. Jangan duduk lagi. Duduk lagi. Mari pula. Ha, ah, mari pula. Firman Allah Ta'ala. Al-akhin la'u yawma izin ba'duhum li ba'din adu. Illa al-muttaqin. Pada hari kiamat itu sahabat-sahabat karib. Sesetengahnya akan menjadi musuh kepada sesetengahnya yang lain Kecuali orang yang persahabatannya berdasarkan takwa, iman dan soleh Mana orang yang kita bersahabat secara takwa, secara baik insya Allah orang ini akan memberi syafaat kepada kita Untuk masuk dalam syurga dan mendapat darjah yang tinggi dalam syurga Biiznillahi azawajalan Teman yang buruk akan berlepas diri dan melaknati sesama mereka pada hari kiamat kelak. Dia masing-masing kata, weh mulah, mulah." Pasal itulah dia kata orang-orang pengikut mengikut akan dakwa, "Ya Allah Tuhan, inilah ketua-ketua inilah yang duk sesatkan kami dulu." Kubara'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Mereka sesak Boh dia kata, "Sesat apa? Ya? Musdi nak ikut aku, tagih-hegeh mari." Nah, ha. Dia balas sama-sama dia. Kita jangan siapa berkelahi Kita nak cari kawan-kawan yang bantu kita Bukan cari yang berkelahi di akhirat Kerana itu adalah menjadi kewajipan kepada orang yang bertobat Untuk menghindari kawan yang jahat Tidak bertegur sapa dan berwaspada terhadapnya Jika merasa sukar untuk mengajaknya turut bertobat Dan meninggalkan dosa berkenaan Janganlah terjerat dengan hasutan syaitan Sehingga tertipu dengan pujukannya Lalu menyertai semula kumpulan jahat tersebut dengan beralasan ingin berdakwah kepada mereka sedangkan kamu tahu dirimu terlalu lemah Daif naif dan tidak mampu melawan keinginan mereka tapi kalau kita rasa kita kuat dah ilmu yang kita pergi belajar ni mantap molek dah bolehlah kita masuk dalam geng tu cari kawan kita ajak dia taubat semula kita dakwah dia kalau kalau berani tapi kalau kita pergi kita larut sekali dengan dia hanyut sekali dengan dia jangan cari pasal jangan cari pasal kalau tidak sekali kita hanyut kita kata ini apa ni cukup berbahaya. Banyak kes yang telah berlaku apabila orang yang bertaubat bertemu semula dengan sahabat lamanya, dia akan terjebak semula melakukan maksiat berkenaan. Ni pada jemaah ni tanda sikit ada satu kumpulan dia panggil bahasa kita lawan dia panggil reunion. Ha, reunion ni. Jumpa semula dengan guru lama, kawan-kawan sekolah rendah pun ada. Sekolah menengah ada, EU ada, tempat kerja lama. Baru ni satu anak ada sipai lagi keratan akhbar tu dalam Facebook. Kerana reunion berlakunya perceraian suami isteri sebab dia jumpa balik dengan gawe lama dia. Reunion yang punya pasal. Kebetulan dia jumpa tu kawan tu bercerai dengan suami. Ha, dia kata kita janjikan dulu masa muda-muda nak kahwin dua sekarang ni saya free, tak ada suami. Oh, hok ni pun gila selalu. Balik lepas reunion ni tak apa nak tegur bini dah. Mula telefon nak tidur letak ni. Lah ni telefon koci sedia malam bini dia kata. Hai gua balik reunion lain macam. Ada penyak penyakit reunion. Di reunion kau kawan. Tak salah reunion tapi konten tu. Dia jumpa cerita-cerita lama ni jadi benda lain. Nak uzbillah kita minta belindung Allah Taala. Syarat yang ke-8 musnahkan bahan yang haram yang dimilikinya seperti arak kalau hawa kita minah arak buat musnah alat-alat muzik yang tidak dibenarkan alat-alat muzik yang haram pecah belakang saya buat kenangnya ustaz lama-lama kenangnya lama-lama pergi pecah pula peh-peh-peh bunyi saya jendak juga eh. ha. ini ha. ni kita tengok gambar orang tua kata saya pula duduk main tiup tiup piano main macam ni kita kata ya rabbi ya karim dia tu hatu tutup mata hati ya. dan orang lain tua-tua pergi -tua, pondok mengaji Quran kita duduk main tiup seronai tiup muzik apa kira gambar-gambar yang tak utuh aurat yang lucah-lucah yang tak baik hapuskan delete semua dan filem maksiat hok ada hapuskan lo ni orang sipe gambar di mana dalam facebook Check balik balik mana tengok facebook kita lama-lama buka di bahagian gambar tengok Allah Allahu Akbar. Gambar bini duk masuk dapur. Masa tu gak nak orang prank kau dia panggil prank kalau ni. Dah masa sini ambil gambar sini nyap pen tak payah dalam tersebut. bini pula tak tahu aurat dah di dapur. Habis orang pakak tengok, oi juga bang molek bini Pak Haji ni weh. Gibuan gambar-gambar tu. Nanyo. Kalau dosa tu kita sebar dosa, tu. kita sebar maksiat. Ni ada setengah orang ni bagus dia, suka mengaji, suka anjur kelas pengajian tapi tak ada fiqh. Duk sia gambar bini hok tak tutup aurat. Ini masalah. Ha tengok ni. Dan majalah porno, majalah lucah dan pato-pato. Apa -pato. ada pato-pato lagu mau atau pato habis bagi capok habis tu siapa. Pato ni malaikat tak masuk rumah ada pato. Ia sewajibnya dipatahkan atau dilupus musnah atau dibakar saja. Tak sudut sayanglah benda-benda karut itu. Kalau kita mati orang tengok tak molek. Kepada mereka yang telah bertaubat dan ingin beristiqamah hendaklah membuang semua pakaian berbentuk jahiliah dengan segera. Mana pakaian-pakaian yang -pakaian, hok oh, bahasa jenis tok lah. tak moleklah. lah kalau pakaian tu orang aurat nak pakai dalam rumah. Pakai tak ada masalah. Banyak kisah orang yang telah bertaubat kembali semula kepada amalan buruk dan dosa lantaran pakaian lama dan peralatan yang tidak dibenarkan masih dipelihara atau disimpan di tempat tinggal mereka. Alat-alat ni rasa saya mula. ni. Lah ni orang tua-tua pula bahasa jenis dia panggil hok menyanyi tahu berapa puluh hari tu ai keluar balik masuk TV semula lalu ni kita nak suruh orang tua tu tobat buat apa yang mungkin duduk dia duduk galak dia suruh bangun semula tu Allahu akbar eh hey, teh hagi hagi menjoget masjid tua ni pun nah orang okay, lalu ni tak sejadi tua masalahnya dulu kalau cucu panggil nenek nah, dia panggil apa lagi nenek tu ayah apa lalu ni tak se cucu suruh so panggil tok emak nak suruh bunyi mama juga ha tu kisah tu tua belaka tu Ha ni marah cip belakang tua <laughs> jangan marah nak no, ayaknya oh, tak saya di tua. Lah ni kita tukar apa, apa? Nenek baru Allah nenek dah aku ni. Ni main tok ma tok ma dak. Ha tok iya. Enggak apa lagi. Grandma tu apa ada? Grandma punya orang putih lagi muda. Eh payah nak taubat eh. Jadi alat-alat yang ada ni musnahkan. Di antara tempat kita sipeh orang boleh nampak Facebook. Ha, tuan tu, balik tobat. Balik tobat ni cek semua Facebook, kalau ada benda tu hapuskan. Jangan duduk biar, jangan duduk simpan sebab cukup berbahaya ni. Ha. Yang kesembilan, mari kita habillah. Nampak bunyi loceng tu. Yang kesembilan mencari teman-teman soleh. Kita pergi cari teman-teman yang -teman, soleh. Hak baik-baik adalah tu. Dan yang baik bagi membantunya dalam memperbaiki dirinya dan menggantikan sahabat-sahabat lama yang jahat dengan ini dia akan berusaha untuk menghadiri majlis-majlis ilmu dan zikir Serta memenuhkan masanya dengan perkara yang berfaedah Agar tiada jalan bagi syaitan untuk mengheretnya kembali ke jalan yang buruk Sebagaimana dahulu InsyaAllah nah, Jadi apa ni Bila kawan-kawan ni baik Dia akan tolong kawal kita Tolong jaga kita insyaAllah ya. Tama-tama hak gini sebab okok oh ha, Janganlah Kalau hak berhenti okok oh dah yang gigi yang gigi ke binu kena kopi sekali ke dengan game rokok. Kena, sah dah kena. Yang mau nak jumpa mana dengan saya? Di kena kopi tak sagi. Jumpa di masjid tak apa. Eh, nyoholo sebatang mari. Ai. Lama dah tak isak ni. Eh tak apa lama apa. bagus, sakit. Ini masalah. Allahu akbar. Ada jemaah ni bab rokok ni penat. Dia cancel nak pergi haji dengan kita sebab kita dak sebut dia tengok video anak marah bab rokok tak di dia pergi Dia pergi cari tak sah dia Ya jadi hak bekal rokok juga baru sungai so, dia. Ada perangai lagi tu. Hmm. Yang ke-10 mari kita perabilah. Yang ke -sepuluh, badan yang telah dibekalkan dengan perkara yang haram dahulunya hendaklah dibersihkan dengan mencari makanan daripada sumber yang halal dan berusaha melakukan pelbagai ketaatan kepada Allah. Mana dulu kita guna tubuh kita ni makan benda haram. Jadi lo lah ni, Gibersihkan bersihkan tubuh kita. Cari betul-betul halal. Cari hak logu halal, molek-molek beli dengan duit yang halal baru kita makan kalau tidak tak usah so. pagi tadi ada sahabat mari jalan pun tak kita kata kita nak makan nasi lemak nasi lauk pagi ni nak lauk ayam ke nak lauk apa ni lain dia kata dia tak makan ayam kenapa tak makan orang oh, biasa tak makan daging darah tinggi ni Oh dia kata dia nak pasti ayam tu disemleh oleh siapa betul-betul halal baru dia makan ha, kata penat lagi ni Lepas tu kalau kedai tak ada ayam, ikan tak ada, daging boleh. Dia kata daging boleh. Kita pun suka. Biasa daging hok kedai, oh kedai nasi laut ni daging import. Bukan hok sini. Jadi hok pun ajih meles tepi jalan ni pun tak siap makan. Gi ambil hok mari dia daripada India, mari daripada New Zealand ni makan. Eh kita kata bahaya juga lah gitu. Dia panggil kerah tak bertepak. Ha, ingat molek. Kita ni tak boleh kena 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 fikir biar banyak benda lah. Kawasan ni daerah ni kita tahu pembekaya kawasan ini Pak Haji pula orang ni jadi tak duduk siasat banyaklah lah kalau siasat banyak penat dagi import sah dah mari luar negara mari daripada Brazil mari daripada India mari daripada mana kita pun tak pergi tengok pun tempat semula tu agak korek berlaku jadi itu dia panggil tidak seimbang baiklah jadi kalau nak tobak pun tak sedut payah-payah lah ni ingat ada seorang yang mari, mari duduk pondok nak tobak dia capak habis teh melo dia susu campur lah jadi kita nak budak-budak tu kata. Eh mari kita kutip ambil melu ni sipai. Hmm, tak ada tiga hari dia kita tanya semula. Habis dah melu baru ni. Kata tiga hari dia pun nak cari semula latih melu dia. <laughs> kata ni ni rulu ni. Bahaya dia ni. Kalau tidak dibimbing dengan cara baik. Dia jadi jadi nak cepat jadi wali ni. Nah, jangan. <laughs> tak boleh juga lagu tu. Kita taubat ni biar berperingkat. Taubat dengan cara diboh, bimbingan dengan ilmu. InsyaAllah kita akan selamat. Nah, jangan duduk main-main. Dan satu lagi tanda dia di bawah kategori yang 10 ni tak ada dalam buku ni kalau harta kita tu kita rasa ada benda hak tak tak apa sempurna waktu kita kerja dulu ada kita tidak tak cukup masa kita pergi pejabat ha ah, pejabat lima tapi kita pukul 8 pergi tepek jari masa tu tak cepat jari pan cekak masa tu pan cekak lepas tu kita duduk kedai kopi dua jam masuk pukul 10 ataupun Orang okay, suruh so gilai, kita gilai. Jadi kalau ada pendapatan kita yang itu sedekahlah banyak-banyak. Tahir amwalakum bisaraqah. Kata di para ulama, bersihkan harta kita tu dengan sedekah. Dalam hadis Nabi sebut, para tujar, peniaga-peniaga ni syubu, hendaklah kamu banyakkan sedekah takut ada barang yang kita jual atau barang rosak. Kita tak pasal benda tu rosak. Kalau kita niat nipu cerita lain. Oh ni kita jual benda yang tak tak betul ke, benda rusak ke jadi kita sedekah duit tu supaya kalau rusak kita kata duit ni pahala orang ni kau supaya dia tak tahu kita di akhirat esok panjang yang terakhir yang ke-11 taubat dilakukan sebelum nyawa di halqum ini syarak yang ke-11 nak taubat sebelum nyawa di halqum sebelum matahari naik di sebelah barat apa ni kalau siapa situ habislah pintu taubat sudah tutup sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam mentaba qabla an binafasihi qabila Allah minhu siapa dia bertaubat sebelum gharghar -ghar. sebelum bunyi gha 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 nyamo tekok nyamo di kerongkong Allah terima taubat kalau nyamo duduk sini gha gha dah aku taubat lah tutup dah pintu taubat Allah hadis ni dalam riwayat Ahmad dalam hadis lain Nabi kita bersabda kan dalam hadis lain man taaba qabla an tatlu' asy-syamsu min maghribiha alaihi. Siapa dia bertaubat sebelum matahari naik sebelah barat, Allah Taala terima. Maknanya pintu taubat ditutup secara individu bila orang itu sudah sudah nazak. Ditutup secara total bila matahari naik sebelah barat. Mudah-mudahan sebelas empat perkara asah taubat dan diikuti dengan sebelah syarat yang secara terperinci ini Mudah-mudahan ada garis panduan kepada kita untuk kita bertaubat. Allahumma tuba alaina ya rabbal alamin waghfir lana ya rah rahim terimalah taubat kami. Berilah keampunan kepada kami, bersihkanlah diri kami daripada sebarang dosa dan maksiat, bersihkanlah harta kami daripada perkara yang tidak baik, bersihkanlah keluarga kami daripada perkara-perkara yang tidak disukai olehmu ya rabbal alamin. sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin.